pembacaan Yasin telah selesai. Saatnya makan. Cil. Cuci tangan, Mak. Mi. Cuci tangan nih, Mak. Makan-makan. Ila hilang. Amambul koloknya. Batu il. Ini foto video. Ngepal. Ada Ina, ini ngurus anak lagi. Yuyun. Ah, ngurus anak-anak lagi. Ayo nih. Ada po Ciko. Belum. Ah, Toyon. Ali. Ila. Aku mau kaget. Alhamdulillah. Ada Rina, ini menantu baru. Hey. Mega. Sikok kok cek lupa dadek. Betulah awak lepas. Minawil. Awak dapat. Ah. Aku udah montong awak. Ini kan? Oh, Pebi. Halo, Pebi. Siapa nih? Ya, oh, nyanyi. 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 Enak nyai? Enak. Untuk nama ayam. Haikal. Asma. Ah, tuh pizza. Adit. Ada Poyong. Ada Samsuri, Sopi, Andi. Miko. Abang Lee. Ada Anton. Ah, Abang Don di sana. Yo. Abang Suhel. Abang Suhel. Ah, ini tuan rumah. Bibi Saano, nyonya kita. Ha, tuan rumah. Ada Ayu. Ayu, senyum yuk juga. Mai. Benar. Nenek yo sudah. Ya lah.